dengan matinya satu bid'ah akan hidup satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam matinya dua bid'ah akan hidup dua sunnah matinya sepuluh perkara bid'ah akan hidup sepuluh cahaya sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam diri kita kalau kita tak perjuangkan siapa lagi yang nak memperjuangkan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita selalu sebut bahawa imam itu di, dilantik imam itu dikehadapankan imam itu dia duduk di hadapan untuk memimpin kita dalam kaedah usul menyebutkan juilal imam liyutamma bih dijadikan imam untuk diikuti lepas itu kita akan mai dengan tajuk ketika imam dulu kita pernah kita masukkan di dalam di dalam teks khutbah jumaat bahawa ketika imam berdoa di atas mimbar Ketika imam tidak mengangkat tangan Maka makmum di bawah juga tidak ada keperluan untuk mengangkat tangan Dan kita perlu untuk reda Bahawa itulah perkara yang telah pun dihidangkan oleh Nabi SAW Di hadapan para sahabatnya Bahawa ketika mana Nabi SAW berdoa di atas mimbar Maka para sahabat Ridwanullah alaihim ajma'in di bawahnya tidak mengangkat tangan Ketika mana dikumandangkan iqamah ini juga perlu untuk diperbetulkan. Tengok imam-imam kita yang dah pun mendapat surat tauliah yang telah pun mendapat kursus yang telah disanakan oleh Jabatan Agama Islam Negeri Perlis Tuntut tengok imam-imam yang kita lantik ada tak di kalangan imam-imam kita habis saja qawmat Allahu Akbar, Allahu Akbar Ashadu an la ilaha illallah Ashadu anna muhammadan rasulullah Hayya ala salah Hayya alal al falah Qad qamati salah Qad qamati salah Allahu akbar Allahu akbar La ilaha illallah Pati tengok batang tubuh tu imam Ada tak imam-imam yang kita lantik Angkat tangan Allahumma rabbaha zihda' wa titamah Wa salatil qa'imah Kalau kita tengok tu imam kita tak lantik tak, tak angkat tangan dan tidak berdoa dan kita rasa macam kita nak berdoa kita pergi tanya dekat tu imam tadi tu imam saya tengok lepas iqamah tu imam tak angkat tangan tetapi apa yang tu imam buat ialah terus meneruskan istau aqimu shufufakum wa tarasu suddul khalal lapatkan saf penuhkan saf yang di hadapan tengok imam bagi sama tu imam terus kata ayat tersebut pasal tu imam tak baca doa ditanya tanya dekat tu imam kita tak boleh buat pandai-pandai ini urusan agama Allah Subhanahu wa taala bila dia tak buat maknanya dia dah dapat suatu dalil dan petunjuk yang menunjukkan bahawa doa selepas iqamah tidak disyariatkan doa selepas iqamah tidak disunnahkan dalam syariat baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ustaz nak angkat tangan nak doa apa masalahnya ini bukan apa masalahnya doa yang tuan, -tuan baca tadi itu doa yang dibaca selepas daripada azan itu bukan doa yang disampaikan untuk dibaca selepas azan dan juga selepas daripada iqamah. Ini basic perkara. Basic perkara yang perlu untuk kita fahami. Juga kita dapat rungutan semalam di Masjid Batu Betangku. Ada jemaah yang sedang tak puas hati dengan imam sebab imam tanya satu soalan dekat pengkuliah menyatakan tentang sunnah yang macam mana sunnah yang diajarkan oleh Nabi untuk memulakan sah dan ustaz yang ditanya soalan menjawab sah dimulakan dengan daripada tengah kemudian kanan, kemudian kiri, kemudian kanan, kemudian kiri dan seimbang sampai penuh sah tersebut jadi jemaah yang tak puas hati semalam semalam mereka buat perangai tapi benda tu dikhabarkan dekat saya lepas daripada kuliah kalau habak daripada awal, hmm, pasanglah semalam Patut saya dia pasal apa geng soft nombor tiga ni semua duk apat di belah kanan. Rupanya saja mencabar kewibawaan imam. Saja nak buat perangai di hadapan imam sebab imam dah tanya soalan dan depa suka mula staff daripada kanan. Sagi orang yang mai sayuk mai lah mula daripada tengah dan penuh di bahagian kiri. Ini agama apa tuan-tuan? Agama yang tak boleh kita buat perangai ikut diri kita sendiri kita perlu untuk mengikuti bagaimana yang ditunjukkan oleh baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu. dalam hadis Bukhari juga menyebutkan pernah salat dengan nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia salat di sebelah kiri nabi sallallahu alaihi wasallam tuan-tuan pun tahu hadis tu nabi pegang telinga telinga ibn Abbas tarik untuk meletak di sebelah kanan itu menunjukkan bahawa itu yang diajarkan itu agama yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala Agama tak lepas ikut suka kita. Tak boleh rasa sedap hati kita yang mana sedap, yang mana tak sedap, yang mana suka, yang mana tak suka. Dan kita perlu untuk berhadapan dengan setiap perkara rintangan di atas amalan yang ditinggalkan oleh nenek moyang kita untuk kita basmikan sedikit demi sedikit dengan matinya satu bid'ah akan hidup satu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam matinya dua bid'ah akan hidup dua sunnah matinya sepuluh perkara bid'ah akan hidup sepuluh cahaya sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam diri kita kalau kita tak perjuangkan siapa lagi yang nak memperjuangkan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia-sia para sahabat radhiyallahu alaihim ajmain berhadapan dengan setiap perkara yang mereka tempuh dan masing-masing mempukuhkan tekad mereka kehidupan mereka dan perjuangan mereka untuk memastikan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam terpelihara dengan sebaik mungkin hanya dengan menghidupkan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam sahaja maka akan muncullah apa yang dinamakan dengan keimanan kepada Allah dan juga keimanan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan timbullah apa yang dinamakan dengan kasih sayang, kerinduan, kecintaan kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kecintaan itu ada di bumi kita insya-Allah walaupun kita tak belarak Maulidur Rasul, walaupun kita tak main kompang malam maul, malam malam 12 Rabiul Awal, walaupun tidak ada upacara-upacara sembelih kambing, lembu, kebau sempena menyambut Maulidur Rasul tetapi kita menghidupkan dengan zikrur rasul dengan menghidupkan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam dengan hal yang sedemikian tuan, tuan perlu untuk yakin cahaya dan kerinduan tanda kasih dan tanda sayang al huk dan juga al-ittiba cinta dan mengikuti itu akan mengakar dalam diri kita dan biarkan mereka berkompang untuk menyambut sambutan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apa-apa sambutan yang mereka reka kan namun tuan-tuan akan lihat di dalam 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 kehidupan mereka amalan mereka mereka tidak memperjuangkan dan melaksanakan apa yang ditinggalkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta perkara dalam solat hatta perkara selepas solat sekalipun zikir selepas solat sekalipun mereka tidak akan baca zikir yang diajarkan oleh baginda nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu menunjukkan sia-sia kompang yang mereka padukan yang mereka kumpul untuk menyambut hari besar kelahiran nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetapi kita menjadikan 12 rabiul awal sebagai hari untuk kita memanaskan diri kita dan menyemarakkan semangat perjuangan sunnah nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita tidak mahu kegelapan di bumi Madinah pada hari wafatnya nabi sallallahu alaihi wasallam berlalu dalam kehidupan menggelapkan hati kita dengan cahaya dengan dengan bidah yang memadamkan sunnah dan juga cahaya nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita Hadirin hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala sekalian